Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hai, apa khabar semua anak murid cikgu? Cikgu berharap semua anak murid cikgu dalam keadaan sihat walafiat. Terlebih dahulu, cikgu hendak perkenalkan diri cikgu. Nama cikgu ialah Cikgu Muhammad Rizal bin Mustafa. Nama cikgu ialah Cikgu Muhammad Rizal bin Mustafa. Jom kita mula kelas kita pada hari ini. Okay, sekarang kamu lihat gambar ini ialah gambar Etai. Etai ialah seorang budak lelaki. Kamu nampak? Dia berpakaian sekolah. Etai boleh membuat perbuatan ketawa. Etai juga boleh membuat perbuatan menangis. Etai boleh juga membuat perbuatan menjerit. Etai juga boleh membuat perbuatan bersin. Jom kita tengok video. Oh, no, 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 no. Dan cikgu berharap kamu semua dapat membuat perbuatan ketawa, menangis, bersin dan menjerit. Seterusnya, mari kita membuat aktiviti Melaka. Melaka ialah kita boleh buat aktiviti Melaka ini dengan menggunakan jari. Di samping itu juga, kita boleh buat aktiviti Melaka menggunakan pensel dan pensel warna. Sekian, terima kasih. Cikgu berharap kita jumpa lagi pada hari yang sama.